kan? Kita ada jamuan untuk anak-anak kami. Pasar Menara. Pasar Menara. Turaga. Menara, Turaga. Apa bulan ni? 17 hari bulan. Waktu. Makan. Makan. Ada. Tunggu duduk belakang ada. Ada. Okey. Ini dia datang. Ayolah. Okey. 17 kat tu. 17 kat tu. Hari Sabtu, 17 hari bulan September, 17 September, hari Sabtu. Majlis kahwin siapa ni? No, anak adik yang bongsu. Anaknya dia. Anak buah lah. Nur, Nur. Maida. Satu kan? Anak buah. Semoga anak buah abang panjang umur, berbahagia di jannah. Okey, don't ever give up on life. Jalan terus. Okay, semangat guys, be strong guys. Kita ada Allah guys. Tapi Allah pasal. Bye. Kita mak sayang buat sekarang. Jangan-jangan. Ha? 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 Ha